Dan ini saya berbesar hati mengumumkan bahawa pencapaian calon SPM tahun 2023 bagi negeri Sarawak adalah lebih baik berbanding tahun sebelumnya. Grade purata negeri pada tahun 2022 ialah 5.07, manakala grade purata negeri untuk SPM tahun 2023 ialah 4.92. Ini merekodkan kenaikan sebanyak 0.15 mata. Malah saya ingin memaklumkan bahawa grade purata negeri bagi tahun ini merupakan grade purata negeri terbaik dan berada di bawah nilai 5 dalam tempoh sedekat sepanjang pelaksanaan mata pelajaran Bahasa Melayu dan Sejarah disyaratkan sebagai subjek wajib lulus SPM sejak daripada tahun 2013. Thank you.